Ketika budak itu berada dalam keadaan tersebut, tiba-tiba dia terserempak dengan seekor binatang besar yang telah menghalang orang ramai daripada melalui satu tempat. Dia pun berkata, pada hari ini aku akan mengetahui adakah ahli sihir itu yang lebih baik atau rahib itu yang lebih baik. Masya Allah. Ceritanya pada satu hari dalam perjalanan dia, dia terserempak dengan satu binatang yang besar dan binatang yang yang dahsyat, binatang yang ganas dan ketika itulah budak itu sedang membuat pertimbangan. Mereka budak ini nak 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 test. Subhanallah, dia kata pada hari ini aku akan mengetahui adakah ahli sihir yang benar ataupun rahib itu yang benar, yang lebih baik yang benar. Dia mengambil sebiji batu seraya berkata, "Ya Allah, jika urusan agama dan ajaran rahib lebih engkau sukai berbanding urusan ahli sihir, Maka bunuhlah binatang ini supaya orang ramai dapat lalu lalang. Masya Allah. Maksudnya binatang besar dan buas ini telah menghalang penduduk atau pemanusia ketika itu untuk pergi ke pasar, untuk pergi cari rezeki, telah menakutkan manusia. Lalu ketika itu dia pun ambil satu batu. Pada batu yang tak besar, maksudnya kalau ambil dengan tangan batu kecil sajalah kan. Lalu dia berkata, Ya Allah, jika urusan agama dan ajaran rahib ini lebih engkau sukai, lebih engkau cintai, lebih engkau rada berbanding urusan ahli sihir. Maka bunuhlah binatang ini supaya orang ramai dapat lalu lalang. Dia pun melontar batu itu ke arah binatang tersebut dan membunuhnya. Binatang itu mati. Orang ramai pun melalui tempat tersebut. Seterusnya dia datang kepada rahib dan memberitahu kejadian itu kepadanya. Subhanallah. Subhanallah, Tuan Puan dia mati Allah. Akhirnya daripada peristiwa tersebut, orang ramai kan tengok budak ni guna batu je. Baling, kemudian mati mati yang membuatkan binatang itu mati bukan kerana batu tu tetapi Allah yang mematikan Allah yang membunuh binatang itu dengan keyakinan anak ni untuk memberi jawapan kepada budak lelaki ini dan akhirnya orang-orang kampung yang melihat orang ramai yang melihat kejadian itu memuji-muji dan mengagumi kanak-kanak ni kanak-lelaki ni pemuda lelaki ni mengagumi okey subhanallah bila berlaku peristiwa tu dia pun pergi bercerita kepada Rahib. Lalu Rahib berkata, Wahai anak kesayanganku, kamu pada hari ini lebih baik daripada ku. Maksudnya kedudukan kamu telah diangkat oleh Allah. Dajat kamu dah diangkat. Sampai kamu dah diberikan kuniaan. Maksudnya ada karamah. Bila mohon dengan Allah, tuah Allah tunjukkan. Tuah Allah buktikan. Masya Allah. Sesungguhnya urusanmu yakni kesempurnaan keyakinanmu dan kebenaran i'tiqadmu telah sampai ke tahap yang aku lihat. Sesungguhnya kamu akan diuji. Jika kamu diuji, maka jangan kamu tunjukkan kepadaku yakni jangan kamu beritahu tentangku kata rahib. Masya-Allah, Allahu Akbar. Rahib ini kata apa pada budak ni? Kamu sudah sampai ke satu makam kedudukan yang lebih tinggi daripada aku dan kamu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila sampai ujian itu kepada kamu, jangan engkau dedahkan aku. Rahib ni kata, jangan dedahkan aku. Jangan cerita pasal aku. Jangan beritahu tentang aku. Subhanallah. Sahabat-sahabat, tiba-tiba saya teringat kisah Nabi Ibrahim AS dan ini kisah benar daripada hadis yang sahih. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan disebut di dalam Al-Quran kisah ni. Bagaimana ketika Nabi Ibrahim AS sedang meyakinkan dirinya terhadap Allah SWT. Sebagaimana budak ni dia macam dia bukan menguji Allah. Dia bukan macam nak test. Kan sebenarnya kanak-kanak ini sedang meneguhkan keimanan dia. Dia dah percaya pada ilmu rahib, ilmu daripada rahib tersebut. Tetapi dia perlukan bukti, dia perlukan uh, pembuktian, peneguhan. Jadi dia minta dengan Allah petunjuk. Jika engkau benar, jika rahib itu benar maka bunuhlah binatang ni. Kalau alisihir benar maka binatang ni tak akan terbunuh. Jadi Allah beri jawapan. Kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Satu ketika Nabi Ibrahim dia mengambil seekor am um, seekor kedua ekor ah. Uh, kisah Nabi Ibrahim dengan burung tu, ustaz. Boleh tolong cari tak? Kasih Nabi, Nabi Ibrahim bunuh burung, uh, sembelih kemudian potong kecil-kecil Subhanallah. Nabi Ibrahim alaihi salam pernah uh, uh, burung disembelih. Saya tak siap saya dua ekor rasanya. Dua ekor. Rasa dua ekor Ustaz. Rasanya dua ekor. Ustaz cari dulu. Kisah Nabi Ibrahim dengan membelah burung. Subhanallah. Nabi Ibrahim salam sembelih burung. Tak ingat tak, tak tak, salah saya dua ekor. Kemudian Nabi Ibrahim cincang halus burung tersebut. Cincang dan Nabi Ibrahim gaulkan. Gaul. Maksudnya burung dengan burung ni digaulkan. Okey. Subhanallah. Kita tengok kisah ni. Subhanallah. Allahu Akbar. Okey. Subhana Allah berfirman. Allah Subhana Ta'ala ta berfirman. Ini kisah ni dalam surah Al-Baqarah ayat 260. Maksudnya kisah Nabi Ibrahim ni diceritakan di dalam Al-Quran. Jadi kisah ini tak diragui langsung. Tengok ya. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim merayu dengan berkata, Wahai Tuhanku, perlihatkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang mati. Masya Allah. Adakah Nabi Ibrahim tak percaya pada Allah? Tak percaya bahawa Allah boleh menghidupkan semula? Tak percaya bahawasanya lepas kita mati kita akan dihidupkan semula. Nabi Ibrahim bukan mempertikatkan kuasa Allah, bukan tak percaya kepada Allah. Nabi Ibrahim perlukan peneguhan kepada jiwanya. Sebab bayangkan ketika itu Nabi Ibrahim betul-betul keseorangan. Ayahnya tak nak follow dia, dia seorang-seorang, dia masih muda. kan? Dia diperintahkan Allah untuk untuk hancurkan berhala. Dan macam-macam lagi ujian Nabi Ibrahim AS. Dia nak dibakar dalam api. Jadi Nabi Ibrahim nak menguatkan dirinya, keteguhan dirinya untuk menghadapi apa jua ujian yang dia dat akan datang. Jadi Nabi Ibrahim minta supaya Allah perlihatkan kepadaku bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang mati. Lalu Allah berfirman, adakah engkau belum percaya kepada kekuasaanku? Allah berfirman, Allah tanya Nabi Ibrahim, adakah engkau belum percaya kepada kekuasaanku? Lalu Nabi Ibrahim menjawab, bahkan aku yakin dan percaya. Akan tetapi aku memohon yang demikian ya Allah supaya tenteram hatiku yang amat ingin menyaksikannya. Supaya tenang, tak ada ragu-ragu sedikit pun. Kemudian sahabat-sahabat Allah berfirman, Allah memerintahkan Nabi Ibrahim AS, ambillah empat ekor burung, kemudian kumpulkan oleh imu, cincanglah semuanya. Setelah itu letakkanlah di atas tiap-tiap sebuah bukit sebahagian daripadanya. Kemudian serulah burung itu, nescaya semuanya akan datang kepadamu dengan segera. Subhanallah. Tuan Puan ya? kisahnya Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim AS, dia sembelih empat ekor burung kemudian dicincang kemudian digaulkan. Digaulkan maksudnya dicampurkan. Kemudian diletakkan dikatakan empat bukit yang berbeza. Letak satu bukit sini kan. Letak satu bukit sini, letak satu bukit sini, letak satu bukit sini. Asing-asing bukit-bukit yang jauh. Kemudian Nabi Musa Nabi Ibrahim memanggil burung tersebut. Sekelip mata, sekelip mata. Lepas dah bunuh, dah cincang, dah campur, dah daging binat uh, uh, burung, ni, uh, burung ni, kemudian diletak di bukit-bukit yang berbeza jauh-jauh. Kemudian sekelip mata bila Nabi Ibrahim memanggil semula burung itu berada di hadapan Nabi Ibrahim AS hidup boleh terbang elok Allah membuktikan Allah boleh menghidupkan makhluk yang mati sampai tahap tu pun sekelip mata. Masya Allah. Ketika itu Nabi Ibrahim semakin teguh imannya. Jadi bayangkan ya. Bila anak pemuda ini Bila naik makam dia Subhanallah Rahim ni kata Kamu akan diuji Dan saat kamu diuji Kamu jangan mendedahkan aku MasyaAllah Tuan puan yang dimatikan Allah sekalian Dan kelebihan budak ni Kita sambung sikit lagi Budak lelaki itu juga dapat menyembuhkan Orang yang dilahirkan dalam keadaan buta Dan orang yang berpenyakit sopak Dia juga boleh merawat orang ramai Daripada segala penyakit yang lain Subhanallah Okey kita akan berhenti setakat itu maksudnya kelebihan yang Allah berikan kepada pemuda ini bukan sekadar boleh bunuh binatang yang besar dan yang dahsyat yang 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 apa ni yang yang ganas tu tadi tetapi kelebihan lain juga dia boleh menyembuhkan ada yang bayi lahir buta dia boleh sembuhkan jadi nampak orang yang sakit sopak yang mana tidak ada ubat lagi ketika itu dia boleh sembuhkan dan semua penyakit datang kepada dia kan dengan dia membaca dan orang ingat dia gunakan sihir kan sebab orang tahu dia belajar dengan ahli sihir, tapi sebenarnya dia menggunakan kalimah-kalimah tauhid kalimah-kalimah tauhid dengan izin Allah dengan izin Allah dan sebagainya jadi masya Allah dan dia pun menyembuhkan ramai orang sakit dan cerita ini akan lebih menarik dan bersambung pada pagi besok sebab apa berlakulah pula bagaimana kisah dia pembesar raja sendiri yang sakit Ha, Masya Allah. Dan bermulalah episod ujian yang sangat berat kepada pemuda ini. Kepada budak lelaki ini akan bersambung kisahnya pada esok pagi. Jadi jangan lupa insya Allah esok pagi kita akan habiskan kisah ini. Ha, panjang lagi tengok ni. Punya panjang. Ha, ni esok ni. Tak tahu sempat tak esok. Kalau saya tak ada masuk kona-kona kot lain. InsyaAllah habislah satu jam tu. Ha, jadi Alhamdulillah muslimin muslimat di Menteri Allah sekalian. Jangan lupa pagi ni solat duha. Buatlah walaupun dua rakaat. Paksalah diri. Ambil wuduk solat duha. Walaupun dua rakaat. Kalau dapat buat empat rakaat, sangatlah bagus. Buat lebih lagi, sangat bagus. Dia boleh sampai dua belas rakaat. Subhanallah dan jangan lupa setiap hari, setiap pagi bacalah surah Yasin. Surah Yasin sangat besar fadilat dia. MasyaAllah Baca Surah Yasin niatkan untuk Pelindungan diri kita, hadiahkan Untuk arwah dan sebagainya Kan niatkan supaya Allah berikan Allah angkat wabak dan sebagainya MasyaAllah dan jangan lupa setiap hari sahabat-sahabat sekalian selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam paling kurang 100 kali dan janganlah lupa baca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir kerana Nabi bersabda barang siapa yang membaca zikir tersebut 100 kali sehari Allah dia akan mendapat pahala umpama membebaskan hamba 10 orang umpama membebaskan 10 orang hamba. Itu pahala yang sangat-sangat besar yang mana hari ini kita dah tak dapat peluang tu sebab dah tak ada hamba nak dibebaskan. Tetapi walaupun kita dah tak ada peluang hamba nak dibebaskan sebab bukan murah nak bebaskan hamba ni ya. Zaman Rasulullah, sahabat para sahabat dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berebut untuk membebaskan hamba sebab besarnya pahala. Tapi walaupun kita dah tak dapat peluang untuk pahala bebas hamba dengan membaca seratus kali La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir Selama banyak seratus kali. Ini hadis sahih tuan pesekian. Nabi sebut diberi pahala umpama membebaskan sepuluh orang hamba, diberikan seratus kebaikan daripada Allah dan dilindungi daripada seratus keburukan. Subhanallah dan dilindungi daripada gangguan jin syaitan iblis. Masya-Allah. Allahu akbar. Jadi terlalu banyak fadilat daripada zikir tersebut. Saya saya dapat ilmu daripada seorang guru. Subhanallah saya juga berusaha untuk setiap hari mesti habiskan. Kalau boleh awal pagi dah habiskan. Sekejap je tuan puan sekian, 15 minit habis. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ulang 100 kali. Dan insya-Allah Allah lindungi kita daripada wabak, daripada perkara-perkara yang buruk. Lindungi diri kita dan keluarga kita insya-Allah. Kita tak tahu mara bahaya apa, tapi dalam hadis ini sebut 100 mara bahaya, 100 keburukan. Kita sendiri kau nak list 100 keburukan pun tak tahu nak list. Kita mungkin boleh list 20 keburukan yang kita tahu. Tetapi yang kita tidak tahu, Allah yang maha mengetahui. Jadi amalkanlah zikir ini. InsyaAllah cari. Ha. Okey, saya mengajak sahabat-sahabat untuk follow FB saya. Namanya Usazah Asmat Harun. Ada gambar saya tu warna hijau. Background saya dengan suami warna hijau. Jadi itu saja FB saya yang rasmi. Yang lain-lain tu fake. Sebab ramai juga yang buat page dan FB atas nama saya. Jadi FB personal saya Asmat Harun. Kalau page Usazah Asmat Harun. Jadi ada star tu kan itu sayalah tu. Pasu yang kedua nak mengajak join grup tertutup. Namanya Sahabat Dunia Akhirat UAH. Sebab saya nak jadi sahabat anda, sudilah kiranya anda bersahabat dengan saya. Dan grup tertutup ini memang untuk wanita saja. Kalau kita nampak ada lelaki kita akan remove dan kita tak akan approve pun lelaki yang nak masuk. Sebab insyaallah esok akan bermulanya program kita. Pengisian di situ yang mana pengisian yang saya saya cara dan kaedah tu saya tak gunakan untuk awam ni. Ha, dan percuma je, jangan bimbang. Tak ada usazah ni terik nak suruh masuk berbayar lah tu. Usazah ada lah tu terik-terik dia. Tak, insyaAllah setakat ni memang niat kita adalah untuk tujuan tersebut. Alhamdulillah, tuan puan yang minta sekalian, lah. mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua. Saya sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah SAW. I love you all so much. Kita tangguhkan kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu Ada yang tanya mana nak dapat kitab Yadu Salih? Anda boleh hubungi tim kami. Kan boleh cari maklumat. Cari je galeri Ustazah Asma. Okey. Kitab ni dah ada dijual dalam Shopee kami. Support perniagaan kami. Galeri UAH cari dekat Shopee nama akaun nama akaun nama kedai alamanya di Shopee ialah Gallery Ueh di Gallery Ueh tu ada pelbagai produk by Ustazah Asma kami sangat menghargai dan memerlukan sokongan anda. Belilah ada macam-macam kat situ. Ada kerepek baik Ustazah Asma. Ada kitab ni pun ada. Ada buku-buku yang lain lagi. Ada jam azan. Ada macam-macam produk. Tudung, telekung. Telekung semayang istimewa baik Ustazah Asma. Sebenarnya dah setahun lebih dah. Cuma kurang kurang mendapat liputan lah. Tetapi hasil daripada perniagaan di akaun Shopee Gallery UAH tu kami akan jana pendapatan tersebut untuk kelangsungan kerja dakwah kerja amal. Daripada sumber itulah kita bayar gaji pekerja. Pekerja ada 60 orang. Saya pun makan gaji dengan syarikat sendiri. Tak ambil duit daripada syarikat untuk beli barang tu banyak tak. Sebab apa keperluan ramai di kalangan staf ini sebahagian mereka buat kerja amal kerja dakwah untuk menggerakkan NGO sahabat amal ke. Sebahagian pula yang apa ni yang buat kerja media yang membantu kerja penyelidikan yang buat macam-macam lah pekerjaan tuan puan sekalian tujuannya adalah untuk menjadikan kerja gerak kerja dakwah dan kebajikan tersusun sistematik. Jadi kita memang ambil dan haya gaji bulan. Jadi subhanallah terima kasih kepada yang selalu menyumbang dan shopping di Galeri UIH. Subhanallah mudah-mudahan Allah lipat gandakan rezeki kalian barakah dunia dan akhirat. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sekarang hadis yang keenam. Ya betul. Siapa yang beli kitab Yadus Solihin ni sahabat-sahabat walaupun jenis lain, ustazah saya tak dapat jenis tu, saya dapat yang lain. Saya dapat contohnya yang ni ustazah, contoh. Pasal ada juga yang jumpa yang ni. Ustazah saya beli dengan orang lain sebab murah sikit. Ustazah macam mahal sikit. Contoh saja saya bagi tahu ya. Tak ada masalah tak beli dengan kami. Tapi saya sarankan anda memiliki kitab Dadu solih ini sebab ini merupakan kuliah berkitab. Insya Allah sampai habis kitab ni. Walaupun siri sampai ribu pun kita akan baca sama-sama sampai hadis yang terakhir. Insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Moga dipanjangkan umur dalam sihat. Okey sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.